Assalamualaikum dan salam sejahtera. MG Flash yang disini bertambah bersama saya Zuhairah Mustafa Ausin. Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia mengesahkan telah menahan Datuk Seri Syamsul Iskandar Muhammad Akin dan Sofia Rini Buyong selain Albert T. Penahanan itu bagi membantu siasatan berhubung kes tomahan rasuah yang membabitkan ahli-ahli undangan negeri Sabah. Ketua Pesuruhjaya Nya Tan Sri Azam Bakir berkata, Albert, individu paling penting dalam kes telah ditahan pada 28 November jam 10.15 pagi tadi di rumahnya. SPRM juga telah menahan Syamsul Iskandar pada jam 12.51 tengah hari tadi semasa beliau hadir memberi keterangan di pejabat SPRM kira-kira jam 12 tengah hari tadi. SPRM dijangka membuat permohonan reman terhadap Albert T dan Syamsul Iskandar di Mahkamah Magistrik Putrajaya pagi esok. Manakala Sofia Rini telah ditahan semalam pada jam 10.30 malam ketika hadir di Ibu Pejabat SPRM Putrajaya bagi membantu siasatan. Dia kini direman selama 4 hari sehingga Isnin 1 Disember 2025. Azam berkata kes ini merupakan kes berkepentingan awam dan atas faktor itu, SPRM telah menjalankan siasatan dengan kadar segera agar tidak dimanipulasi pihak tertentu. Serang Pencaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM membuat laporan polis berikutan dakwaan anggotanya mengacukan pistol ke arah Albert T ketika tangkapan dibuat. Ketua Pusro Jaya SPRM Tan Sri Azam Baki berkata laporan polis itu dibuat bagi membolehkan siasatan dilakukan terhadap fitnah yang dilemparkan. Azam berkata laporan polis itu bagi memastikan tidak ada mana-mana pihak menyebarkan maklumat yang tidak disahkan. Maklumat yang tidak sahih itu katanya mungkin bertujuan mengganggu siasatan yang sedang dijalankan oleh SPRM. Beliau menegaskan proses penahanan ke atas Albert dijalankan mengikut prosedur yang ditetapkan. Sebuah portal berita sebelum ini memetik kenyataan isteri Albert yang mendakwa terdapat pegawai SPRM mengacukan pistol ke arah suaminya sebelum menggari ahli penyakitan itu sewaktu ditahan di kediamannya di Puchong pagi tadi. Sekumpulan pegawai SPRM dengan kelengkapan taktikal penuh termasuk jaket kalis peluru menyerbu rumah Albert dan menahan beliau dengan membawanya menaiki sebuah kereta sedan berwarna hitam. Siapa Mana? Mana? Nak bawa ke mana ni? Saya tak dimaklumkan. Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM didakwa melakukan pencerobohan paksa dalam penangkapan Albert T. Peguam yang mewakili ahli perniagaan itu, Zaid Malik mendakwa pegawai Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM dan anggota polis tidak membenarkannya masuk atau bertemu dengan Albert ketika penangkapan dibuat. Zaid dalam kenyataan mendakwa tidak ada seorang pun pegawai memperkenalkan diri ketika penangkapan berlaku yang disifatkan sebagai angkoh dan menyalahi undang-undang. Dakwanya, pegawai terbabit hanya bercakap dengannya selepas beliau mengambil gambar kejadian selain meminta untuk melihat telefon bagi memeriksa gambar yang dirakam. Sepolitik kanan Perdana Menteri atas alasan diyakinkan boleh mendapat kembali wang yang disalurkan kepada ahli-ahli politik di Sabah. Malaysia sudah selamat daripada ribut tropika senyar yang membadai negara sejak malam tadi. Secara simbolik, Ketua Pengarah Jabatan Meteorologi Malaysia, Mat Malaysia, Dr. Muhammad Isya Muhammad Anib berkata ribut itu sudah mati. Muhammad Hisham bagaimanapun berkata, kesan yang ditinggalkan ribut itu hanyalah hujan yang dicangka berterusan. Met Malaysia sebelum itu mengeluarkan nasihat berkaitan lekukan tropika yang dikesan pada jam 11 pagi di latitud 4.0 utara dan longitud 10.4.0 timur. Lekukan tropika itu bergerak ke arah timur semenanjung dengan kelajuan 5 km sejam dan boleh mencapai kelajuan angin maksimum sehingga 56 km sejam. Jarak lekukan tropika itu dari bandar terdekat adalah kira-kira 81 km ke timur laut Kuantan Pahang. Keadaan itu boleh menyebabkan hujan lebat berterusan, angin kencang dan laut bergelora di Laut China Selatan. Ribut itu mendarat di kawasan pantai antara Selangor dan Negeri Sembilan pada jam 12.30 tengah malam tadi dengan kelajuan angin maksimum mencecah 65 km sejam. Rana bagi urusan dokumen Jabatan Pendaftaran Negara JPN didakwa memperdagangkan seorang bayi perempuan bagi tujuan eksploitasi. Tang Wei Su 62 tahun bagaimanapun mengaku tidak bersalah ketika dihadapkan di Mahkamah Session George Town hari ini. Warga emas itu membuat pengakuan itu selepas pertuduhan dibacakan jurubahasa di hadapan hakim Juraida Abbas. Dia didakwa memperdagangkan bayi yang lahir pada 17 November 2021 bagi tujuan eksploitasi yang menyalahi Undang-Undang iaitu Seksyen 48 Akta Kanak-Kanak 2001. Ibu kepada dua cahaya mati itu didakwa melakukan kesalahan terbabit di sebuah hospital swasta di Jalan McAllister jam 1.45 tengah hari pada 24 November 2021. Pendawaan dikemukakan mengikut Seksyen 14 Akta Anti Pemerdagangan Orang dan Anti Penyeludupan Migran 2007. Jika sahabat kesalahan, tertuduh boleh dihukum penjara seumur hidup atau penjara tidak kurang 5 tahun dan boleh juga dihukum sebat. Peguam RSN Raya yang mewakili tertuduh memaklumkan anak guamnya yang merupakan seorang suri rumah menghadapi pelbagai masalah kesihatan dan sedang menerima rawatan di Putrajaya mohon jaminan RM5000 mahkamah kemudian membenarkan tertuduh diikat jamin RM8000 dengan seorang penjamin tempatan serta syarat tambahan yang dimohon timbalan pendakwa raya kes akan disebut semula untuk serahan dokumen pada 8 Januari depan Kejadian membabitkan seorang wartawan sukan dipukul setelah selepas akhirnya terjawab selepas seorang penghantar barang dihadapkan ke Mahkamah Majistret Kuala Lumpur hari ini. A Krishna 37 tahun mengaku bersalah mencederakan wartawan sukan Harish Diol yang juga timbalan presiden Kelab Akhbar Kebangsaan NPC. Bapa enam anak itu didakwa bersama seorang lagi yang masih bebas melakukan kesalahan itu di depan bangunan Tanjung Balai Group, Jalan Telawi 3, Bansar pada jam 3.10 petang. Dia didakwa mengikut Seksyen 323 Kanun Kesiksaan dibaca bersama Seksyen 34 Kanun Sama yang membawa hukuman maksimum penjara setahun atau denda RM2,000 atau kedua-duanya. Magistrate Ili Mariska Khalizan membenarkan tertuduh diikat jamin RM2,000 dengan seorang penjamin dan menetapkan 22 Januari depan untuk mendengar fakta kes sebelum menjatuhkan hukuman. Harish yang juga pengasas bersama portal Berita 2213 memaklumkan anak beliau telah diserang oleh dua lelaki ketika menuju ke keretanya. Semalam Ketua Polis Kuala Lumpur Datuk Fadil Marsus berkata serangan itu mungkin berpunca daripada perselisihan pribadi membabitkan isteri suspek dan penyerang dipercayai tersalah orang. Situasi cemas berlaku ke atas seorang wanita selepas kedai runcit yang dijaganya dimasuki tiga penyamun bertopeng dan bersenjata. Kejadian berlaku di sebuah kedai runcit kampung Tekor Air Merah Kandis, Bacok, Kelantan, Rabu lalu. Kejadian berlaku sekitar jam 10.30 malam apabila ketiga-tiga suspek masuk ke premis berkenaan dan mengacukan senjata menyerupai pistol dan sebilah pisau ke arah wanita terbabit. Suspek kemudian meragut dua utas gelang emas milik mangsa serta mengambil beberapa barangan kedai antaranya rokok, roti dan wang tunai kira-kira RM600. -kira Ketua Polis Daerah Bacok Superintendent Muhammad Ismail Jamaluddin berkata, keseluruhan kerugian dianggarkan sekitar RM3,800. Kes disiasat mengikut Seksyen 395 Palang 397 Kanun Kesiksaan dan usaha mengesan suspek sedang giat dijalankan bahagian siasatan jenayah Ibu Pejabat Polis Daerah IPD Bacok. Beliau meminta orang awam yang mempunyai maklumat supaya menghubungi bilik rakan IPD Bacok atau hadir ke mana-mana balai polis perhampiran. Firma penyelidik bebas Ilham Center meramalkan gabungan rakyat Sabah JRS memperolehi sekitar 26 kerusi pada pilihan raya negeri Sabah yang akan berlangsung esok. Jumlah itu membolehkan parti pimpinan Tan Sri Haji Jin Nor mengetuai perundingan bersama parti lain dan calon bebas untuk menubuhkan kerajaan negeri dengan majoriti mudah. Menurut Ilham Center, melalui data kajian yang dilakukan, kekuatan sebenar GRS ialah kepada penyandang dan imej HGG berbanding logo parti itu sendiri selain berjaya memanfaatkan sumber untuk menggerakkan jentera secara berkesan. Sementara parti warisan pimpinan Datuk Seri Syafi Abdul berusaha membina momentum ketika fasa awal kempen namun tidak mencukupi untuk mencipta gelombang besar rentas wilayah. Manakala Parisan Nasional yang diketuai Datuk Seri Bumuhtar mempunyai masalah dari segi tema kempen yang didakwa tidak melekat dan mendekat di hati pengundi. Ilham Sentem dakwa Pakatan Harapan berdepan tekanan untuk mengekalkan kerusi sedia ada dengan angin perubahan China dan lambakan program bantuan dari agensi kerajaan pusat tidak menjamin kerusi berkenaan boleh dimenangi. Perikatan Nasional pula masih mencari kekuatan untuk bangkit setelah ranap apabila hampir keseluruhan kerusi yang dimenangi pada pilihan raya 2020 keluar PN dan membentuk GRS. Kurang 24 jam, sejumlah 1.78 juta pengundi Sabah akan memilih parti yang akan menerajui kerajaan negeri Sabah yang baru. Tempoh 14 hari berkempen digunakan sepenuhnya oleh 596 calon bagi merebut 73 kerusi Dewan Undangan Negeri. Siapa yang akan jadi pilihan rakyat Sabah? Laporan bersama wartawan Haslinar A.R. Kamarudin di Kota Kinabalu, Sabah. Terima kasih rakan setugas di studio. Kami berkampung di Kota Kinabalu Sabah ini bagi mengikuti perkembangan pilihan raya negeri Sabah buat kali yang ke-17 apa yang boleh saya kongsikan kepada kesemua pelayar-pelayar Malaysia Gazette bagaimana proses dua minggu ini berkempen, kita melihat kesemua 596 calon menerusi parti-parti yang ditanggit ini, juga 74 uh, calon bebas yang cuba mendapatkan tempat, mereka masing-masing cuba mencuit hati rakyat, menawan hati rakyat dengan mengambil kira keperluan asas yang dikatakan sangat kurang di Sabah ini, juga jangan kita lupakan isu tempatan seperti MA63 itu juga menjadi sandaran kepada parti-parti yang bertanding bagi uh, melaksanakan uh, MA63 sekiranya dipilih untuk menjadi kerajaan negeri. Juga saya boleh kongsikan antara warisan GRS uh, dan juga barisan nasional tidak di, uh, tidak ketinggalan uh, pakatan harapan juga parti-parti yang lain uh, juga termasuk perikatan nasional juga sebenarnya kita lihat mereka dalam satu frasa cuba menawan hati dengan manifesto masing-masing dan kita melihat agak pening juga bagaimana 1.78 juta pengundi di Sabah ini untuk menentukan siapakah wakil rakyat yang boleh duduk di 73 Dewan Undangan Negeri seterusnya membentuk Kerajaan Negeri semuanya akan terjawab esok setelah proses membuang undi berlangsung seawal jam 7 pagi sehinggalah ke jam 5 atau 6 petang sekian dulu laporan saya di sini Uh, bersama dengan juru kamera uh, Shah Jamil kita akan teruskan dengan laporan-laporan terkini teruskan bersama dengan rakan studio rakan tugas di studio Terima kasih Aslina. Baik, sekarang MG Flash ikuti platform media sosial Malaysia Gazette di Instagram, Facebook, X, TikTok dan YouTube. Dengan itu, Assalamualaikum dan Selamat Malam.